Saarani Muhammad menasihatkan Perikatan Nasional belajar mendamaikan hati menerima ketentuan Allah yang mentakdirkan pembentukan kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim. Menteri Besar Perak itu berkata, semua pihak perlu belajar menerima hakikat tersebut dan mendamaikan hati sekiranya masih ada rasa kurang senang dengan perkara itu. Katanya ada hikmah di sebalik kerjasama antara Pakatan Harapan dan Barisan Nasional pasca PR15 lalu. Beliau ketika mengulas lanjut berkata kerajaan PN akan tertubuh selepas PR15 jika itu kehendak Allah. Saarani berkata kuasa diberikan kepada kerajaan perpaduan bagi memerintah negara ditentukan Allah.